hormat bandar Kita persilakan Yang Berhormat Setiawangsa. Terima kasih a uh, Yang Berhormat tuan yang di a uh, Setiawangsa bangun uh, untuk membahaskan perkara ini. Uh, kerana kita tahu bahawa amalan lompat parti ini satu amalan yang sangat serius dan ia telah uh, menghakis uh, kepercayaan rakyat. Uh, saya sendiri pernah bangkitkan semua di kalangan kita saya yakin katak dan juga bukan katak bila kita turun ke bawah bertemu rakyat kita berdepan dengan kemarahan rakyat jadi kalau dalam bola sepak sekalipun mungkin mereka yang sebaya dengan saya atau sedikit tua akan teringat perpindahan seorang pemain hebat Luis Figo daripada Barcelona ke Real Madrid dan bila dia pulang bermain di stadium Barcelona Beliau telah dibu dengan hebat oleh penyokong-penyokong Sehingga tidak dapat bermain dengan baik Itu baru bola sepak Ini kan politik Soal masa depan negara Soal hidup mati rakyat Soal anak-anak kita Kita juga kena mengaku sebagaimana yang banyak dibangkitkan tadi Antara perkara yang menjadi punca amalan melompat parti ini Ialah pengagihan peruntukan ahli parlimen yang tidak adil. Ini menjadikan amalan melompat parti berleluasa. Dan kita juga kena jujur di pihak Pakatan Harapan, kita tidak selesaikan perkara ini ketika kita menjadi kerajaan. Sebab itu, ya permulaan ketika kita adakan MOU dengan pihak kerajaan, kita harus jadikan pengagihan uh, peruntukan parlimen ini untuk semua wakil rakyat, sama ada mereka tandatangan MOU atau tidak. Kerana ini antara asas ataupun perkara basic di dalam demokrasi. Namun setiawangsa juga menerima bahawa bukan semua amalan melompat parti itu negatif. Ada ketika yang mana wakil rakyat merasakan bahawa parti telah lari daripada matlamat perjuangan. Sebagai contoh di negara kita, Syahrir Samad telah meletak jawatan sebagai Ahli Parlimen AMNO di Johor Bahru pada tahun 1988 dan bertanding bebas di atas logo kunci dan menang dengan majoriti yang lebih besar ketika beliau bertanding di atas tiket AMNO. Beliau protes ketika itu dalam soal krisis perundangan dan juga perpecahan AMNO yang berlaku. Maka saya tidak merasakan masalah untuk ahli parlimen yang melompat diberi ruang untuk pertahan kerusi. Yang menjadi asas ataupun fokus ialah kuasa ini mesti dikembalikan kepada pengundi. Sama ada mereka kekal mahukan wakil rakyat yang mereka pilih sebelum itu ataupun mahu kembalikan mandat kepada parti yang asal. Yang saya yakin daripada berpuluh-puluh nama yang kita dengar telah melompat sejak PRU 14 tidak ramai yang seperti uh, Syahrir Samad. Yang kita kena berhati-hati sedang dewan sekalian ialah soal pindaan artikel 10. Ini telah dibangkitkan tadi oleh ketua pembangkang dan juga beberapa ahli-ahli parlimen yang lain. Ia harus spesifik tentang soal lompat parti bukan keanggotaan parti politik secara luas. Kita mungkin melihat perkara ini akademik pada hari ini, namun kita tidak tahu bagaimana rupa bentuk kerajaan di masa akan datang dan mungkin sekiranya pindaan dibuat terlalu luas, ia akan memberi ruang kepada salah guna kuasa. Pada masa yang sama, pindaan ini juga harus ditumpukan pada perlembagaan. Ya, jangan pada akta. Kerana perlembagaan kita ada safeguard dua per tiga majoriti. Berbanding dengan akta yang boleh dipinda dengan hanya majoriti ahli parlimen yang hadir. Akhir sekali, penutup Setiawangsa merasakan bahawa MOU setakat ini telah membuahkan beberapa hasil. Undi 18 dan pendaftaran automatik mendaulatkan kedudukan istimewa Sabah dan Sarawak di dalam perlembagaan kita, kedudukan seimbang dalam jatuh kuasa pilihan khas Parlimen. Maka kita merasakan kita perlu menjadikan undang-undang anti lompat parti ini sebagai realiti untuk meneruskan semangat MOU antara pihak kerajaan dan Pakatan Harapan. Setiawangsa mahu jawatankuasa pilihan khas kembali dengan draft RUU dalam jangka masa yang ditetapkan dan sidang parlimen pada bulan Mei untuk meluluskan perkara ini. Sekiranya kita gagal, demokrasi akan mati di negara kita dan ini amat malang selepas usaha kita dalam undi 18 dan pendaftaran otomatik untuk meluaskan demokrasi di negara kita.